Itu Mimi tak tahu. Okey je. Orang tengok kita buat live sama. Oh. Mimi jom main team. Hah? Mimi malu lah. Jom main. Kenapa tiba-tiba malu? Mimi. Ha. Okey ke rambut? Boleh lah, okey lah. Okey daripada sebelum ni lah, better. Masih Mimi. Sama. Mimi dah makan ke? Ya, renyih sampai ke telinga sangat. Nampak sangat. Ha? Nampak sangat kah? Nampak sangat. Oh, join Mimi video team. Team apa? Tak tahu dah kat kepala tadi. Oh, ada tulis tadi? Ha. Eh, thank you korang yang support Cumi. Thank you seorang. Korang dah vote Cumi belum? Thank you korang yang support Cumi. Korang dah vote Cumi ke belum? Korang dah vote belum? Vote Cumi. Vote Cumi, guys. Yeah. Mimi. Boleh kita buat sama-sama? Apa? Ni? Okay, satu, dua, tiga. Wow, thank you Azrael. Thank you so much. Semoga diberikan rezeki. Thank you Azrael. Bagi Mimi apa tak? Oh, nampak dekat hin ke? Ini tak nampak.